Hi everyone, I'm Dr. Inder from Health Transplant Center and Clinic Dr. Inder. I'm here to receive an award. So I don't know what award it is. It's a surprise. Para hadirin yang saya kasih sekian, bukan mudah bagi sebuah kerajaan yang baru dibentuk untuk muncul dengan plan pembangunan ekonomi keusahawanan. Dalam menjalankan Majlis Anugerah Personaliti Industri dan Usahawan Malaysia 2020. Seperti jualan komputer dengan laman web dan pembuatan aplikasi telefon pintar. Rangkaian bisnes SUV Group turut menempuh perniagaan yang kini terus meluas di Singapura dan Brunei. Syabas kepada NHS Ara Titanium. Pada The Asia Dreams Care Solution dijemput Tuan Muhammad Alfizan Mat Roli Kementar untuk menerima anugerah. Dia selaku Ketua Pegawai Eksekutif di Asia Dreams menjalankan bisnes pembuatan bagi minuman yang ribuan beredar di seluruh negara. Ada kepada di Asia Dreams sudah disampaikan anugerah ikon usahawan tahunan 2020 rawatan follicle, rambut dan estetik. Ada kepada Dr. Inder. Beliau menjawab tugas sebagai pengasas Inder Estetik Sdn Bhd, memiliki sebuah klinik estetik bagi rawatan kemuliaan kecantikan yang terkenal di Lembah Kelang. Kepakarannya dalam bidang rawatan follicle, rambut dan estetik diakui masyarakat dalam berbagai testimoni. Syabas kepada Dr. Inder. Of this award 2020. Hi everyone, I'm so excited and I'm so blessed. I want to thank God and thank everyone for me. A very proud moment of my life as a
a career woman. So today I received the award, and this award is the Malaysian Entrepreneur and Industri Personality Award 2020. Am I lucky? Yes, indeed, I'm so lucky. I'm here with some of my staff to receive this award, and I really am so blessed to get it. And this is my passion. This is my hard work in my field that I work every day. I get up about 9, I'm at work, and about 6, 7 I'm off work. So I spend most of my time with my family in my clinic. So I'd like to thank everyone for this precious moment. So we can see I'm a very proud lady today, a very proud career lady. This is a very proud moment of my life, my career, of my hard work, my passion over the years. Thank you so much.